Beleza. Okay, sure. You go, bro. Nampak tak slide? Nampak? Wow. PowerPoint lah. PowerPoint lah. Okay, hari ni nak share pasal ke apa? Ya, nak share pasal you versus you. It's a you versus you, make sure you win. Okay, first, bila you guys nampak slide ni, apa yang you guys terfikir? Dan Aizat, apa yang Aizat rasa? Biasa macam macam kadang diri kita sendiri pun kita tak kenal. Okay, is that kalau Amani? Diri sendiri dengan apa? Diri sendiri versus cara kita berfikir. Okay, kalau Firdaus, kalau Firdaus pula dia rasa macam okay, dia, kita ni ada dua sides lah. Satu yang daripada inside internal, so which is apa yang kita nak. Tapi actually dia reflect sebenarnya apa yang kita nak selalunya kita tak buat pun benda tu. So keinginan lawan dengan kehendak. Betul. Yang ni yang saya nak bawa, yang Firdaus punya definition. Oh, okay, let's go, bro. So, you versus you ni ia berkaitan tentang diri kita. Maksudnya kan, everyday ni kita akan fight dengan diri kita untuk kita tentukan macam mana hari ni. Betul tak? Even semua thing, contoh macam kita nak mandi pun, kadang-kadang kita kena fight, kita nak mandi. Kadang-kadang kita berfikir kita kena mandi, tapi kita malas nak mandi. Faham tak? Faham. So, okay, who the first you? First you ni dalam diri kita sebenarnya ada dua bahagian, yang tu inner part dengan outer part. Inner part ni adalah reflect kepada apa yang kita feeling, benda yang kita rasa, benda yang kat dalam, emotion dan sebagainya. Tapi outer self pula ni adalah benda yang kita present, benda yang kita buat, benda yang kita deliver kepada orang ramai. Faham tak? So, apa yang berlaku kat sini, kenapa kita fight dengan diri kita apabila inner self dengan outer self ni dia tak selari? Dia berlaku konflik antara inner dengan outer self kita. Maksudnya kita fikir A tapi kita buat B. Kenapa benda tu berlaku? Sebabnya wujud konflik lah antara A dengan B tu. Dan ada orang dia jenis yang dia utamakan inner dia, dan ada orang utamakan dia outer dia. Kalau Fidaus, you rasa you which part? You dua-dua. Utamakan inner ke outer? Saya logik. So, in this case, dua-dua. Dua-dua. So, you maksudnya you berjaya lah untuk imbangkan yang you bawa seiring, you punya outer and inner dalam satu perjalanan yang sama macam tu. Oh, yes. I think my logical with the inner side, dia dah blanket the outer side. So, I think dia lebih moving in the logical way lah, the structure. Sorry. Kalau Isaac, that's... Kau tahu bukan inner ke outer? Yang you rasa who drive you more? Inner you ke outer you? Inner. Dan emotion. Intuition. Oh, so you rasa orang yang feeling lah macam tu? Orang yang feeling. Intuition lah. Okay, Kak Amai ni? More to inner ke? Inner. Sebab ada orang jadi outer ni, dia jadi macam dia tak fikir, dia buat je. Rare lah orang tu kan, sebab dia tak payah nak fikir, dia buat je. Okay, dalam kita berlawan dengan diri kita ni akan ada satu, akan ada tiga lah keputusan dia. Ada kita menang, seri ataupun kita kalah. Kadang kita menang ni apabila kita boleh bawa inner self dan outer self ni dalam satu path yang sama. Betul? Betul tak? So, kita kalah bila kita berada dekat inner dengan outer kita ni dekat negative part. For me, itu adalah kekalahan. Ya, betul. Faham tak? And then, dekat middle phase ni yang tentukan kita kalah atau menang ialah dekat stage yang kedua ni. Antara your inner dekat positif ataupun your outer dekat
positive part ataupun dia viable side berlawan. Dekat sini kita namakan stage stress. Faham tak? Stress berlaku apabila apa yang kita fikir dan apa yang kita buat ni tak selari. Kat situlah stress berlaku. Dan apabila stress ni benda yang bagus tau sebenarnya. Sebab apabila kita stress, dia akan menentukan kita untuk go apa. Ataupun untuk kita go down, untuk kita melayan perasaan kekalahan kita. Faham tak? Okay. So, sebagai diri kita, kan untuk kita go apa ataupun kita go down, untuk kita downgradekan diri kita. Faham tak? Kalau macam saya, every time dapat new task, I akan pergi stage yang ketiga. Saya adalah orang yang negatif dulu sebab saya bukan orang yang positif. Faham tak? Sebab every new task yang keluar daripada Fido, akan bukanlah I stress, I akan berfikir negative part. Macam mana nak buat, macam susah ke apa ke, itu saya tahu. Tapi I akan start dengan move, buat, belajar dan sebagainya. Sebab for me, I dah tahu I ada orang negatif, tapi I tak nak jadi negatif tu. I kena lawan benda tu, I go untuk study first. Faham tak? Hello? Yeah. Faham. Hello, dengar kau, Yum. Jangan stress, continue. Dengar. Kau Yum tak dengar kita? Okey ke? Okey. Tak dengar. Dengar. Tak dengar. I think your setting kot. Kenapa your presentation okay. Hello, testing microphone. Sekejap. Hello, dengar tak? Okay, sorry. Okay. Tempat saya cakap tadi, saya dekat negative part tu, dengar ke? Dengar. Everything's clear. Cuma clear je. Okay. So, macam saya dah tahu tau, saya dekat negative person. Tapi saya tak nak layan perasaan tu. Sebab I nak cerita sikit lah pasal I dekat Talk Glove dulu. First thing bila I masuk ke kerja tu, dia dah bagi I task automation. I tak pernah tahu pun automation tu apa, tak pernah buat pun automation. Belajar programming Python pun 7 minggu dekat U. So dia bagi task tu. My first task tu I ambil 2 bulan tau untuk siapkan. Tapi the first month I ada melayan kekalahan, melayan feeling kalah, I stress dan sebagainya. Maksudnya, I dekat second phase yang tu stress punya part. Then, I go down sebab I tak boleh buat. I fikir I tak boleh buat. I cakap, ni bukan bidang saya. Kenapa saya nak kena buat automation semua tu? Faham tak? Faham. I just share je lah, okay? Jangan ada negative thing ke kat me nanti. Tapi lepas sebulan tu, my boss tu lah dia panggil I masuk meeting. Dia suruh I present apa yang I dah buat. I tak boleh present pun sebab I tak buat apa-apa. Masa tu lah dia macam motivate, macam bagi penamparan bagai tu. Dia bagilah word-word dia. Start daripada tu, I ada progress. I start dengan go to basic, I belajar balik basic. Sebab before this pun, before that, I cakap benda, takkan kita nak belajar basic sebab kita dah ada basic. Takkan nak belajar basic. Benda ni bukan perlukan basic. Benda ni perlukan benda yang advanced, yang knowledge yang tu. I tolak, I tak nak belajar basic. Tapi after, lepas dah sebulan tu, I buka balik, I go basic, I ambil masa sebulan untuk completekan automation punya task tu. So bila I dah start buat, I pergi cari orang untuk I belajar ke semua tu, barulah ada progress. Maksudnya kalau kita dapat new task, why I nak cerita benda ni sebab I bukan dalam bidang ni, tapi I kena buat and I boleh. Bukanlah I boleh, maksudnya I boleh buat benda ni lepas I tak layan perasaan tu. Maksudnya I daripada second phase ni, I go apa, bukan I go down. Maksudnya sebab kita bukan bidang ni, I bidang statistik, bukan programming punya orang. Kita belajar programming pun sikit. Dan kita, I memang block my mind masa tu, I nak buat benda statistik, bukan benda programming.
datang tak. Tapi bila kita dah buka minda kita ni, maksudnya kita boleh je learn apa yang kita nak. Maksudnya kita jangan lock lah minda kita setiap kali kita dapat benda baru tu. Setuju tak? Betul, jangan limit lah. Setuju ke tak? Setuju. Dengar. Tak ada, tak ada apa. Saya setuju on the part, jangan limit ourselves. Certain-certain. Don't put... Nah, you mesti ada something. I rasa macam... Huh? Tak apa, present lah dulu. Nanti kita... saya tengah jadi okay. Student ni. So, sekarang pun kalau I dapat... Macam I cakap dia kan, dapat test dia, I akan fikir tau. Kalau you perasan I berfikir, I akan tutup mulut lepas tu I akan gigit bibi. Itu maksudnya I berfikir. I stress lah tu. Maksudnya kalau I lagi stress, I akan gigit bibir tu lagi kuat. Faham tak? Okay. Tu maksudnya saya nak tutup lah. Saya nak air stress. Sebab saya nak handle benda ni. Bukan air stress. Cuma bila dapat benda baru tu, dia tok. Macam kita kena berfikir lama. Macam susah ke benda tu. Apa proses yang kena buat. Bla bla bla. Itu my part lah. Contohlah macam ada Amani lah. Amani. Kalau you dapat task kat you, rasa takut tak nak buat? Takut dan dia macam eager nak tahu. Sebab kadang kita tak tahu, macam contohlah test yang data fusion ke benda tu kan macam first time kan. So takut tu ada and eager untuk tahu apa benda yang saya tak tahu tu pun ada lah macam tu. So maksud benda tu bagus lah sebab kalau you takut and you nak tahu and you bertindak, you buat action, maksudnya you ambil stress tu sebagai benda yang positif, you akan change stress tu kepada satu benda yang bagus. Kalau you kat stress tu tapi you tak tahu and you tak nak buat ke apa ke, benda tu tak bagus lah. Tapi at your face kan you bagus lah sebab you allow your mind ni untuk terima benda baru. Faham tak? Okay, itu untuk win or loss despite. Okay, kenapa kita kena lawan dengan diri kita sendiri? Nampak tak banyak tak ada soal ni? Okay, I tak banyak soal ni pun I masih mencari jawapan. Kenapa kita kena lawan dengan diri kita sendiri? Tapi I rasa lah, kenapa I nak lawan dengan diri I? Sebab I tahu banyak benda yang macam I dah lepaskan dekat lepas. Sebab I melayankan perasaan ataupun kekalahan I sendiri. So I tak nak benda tu berlaku lagi. Maksudnya, kalau dulu I banyak lepaskan macam peluang dan sebagainya tau. So sekarang I nak fight even I tahu my limit kat sini, tapi I kena fight dengan limit I untuk capai apa yang I nak. Faham okay. Tak? Kalau Isaac, dia tak rasa macam nak fight dengan dia. Macam ada something yang you lepaskan dulu dan you nak balik benda tu sekarang. Ada tak? Lepaskan? It's like, macam ex-girlfriend ke pun? Macam achievement lah macam ataupun benda yang supposedly you dah dapat dulu tau tapi you terpaksa lepaskan benda tu. Dah dapat dulu tapi terpaksa lepaskan. Okay lah, contoh lah, I bagi contoh macam ni. Dulu masa SPM I dapat satu anugerah tapi I tak pergi bahasa anugerah dia tu sebab ada isu my father tak boleh hantar. So I tak pergi pun ambil anugerah tu. Kalau I pergi, nama I ada sebab I dapat high school yang punya anugerah lah, idola sekolah punya. So macam I sendiri setiap kali I akan fikir balik benda tu. So I tak nak dah lepaskan sebab for me benda tu besar kot. Kalau kita pergi sekolah hari ni pun high school year name dia akan ada daripada 90 something punya sampai 2020 contoh sekarang kan. Dan every year akan ada one high school year. Tapi sebagai Zal, saya sebab dulu saya jenis orang yang tak nak naik public transport mengada kan. So my father kan dah tak boleh hantar, so I pun okay tak apalah. So I just let benda tu pergi je macam tu. So setiap kali benda tu lah I cakap limit I tak nak public staff transport kan. Tapi sekarang I dah suka naik public transport. Terlalu kalau nak pergi KL, I tak nak drive, I akan naik public transport. LRT or KTM lah sebab I lagi selesa macam tu. So I learn. Maksudnya, apa yang I tinggalkan dulu, I pastikan benda tu I akan capai sekarang ni.
itulah kenapa I nak lawan dengan diri I. Then hope you guys pun boleh lah lawan dengan diri sendiri. Macam your weakness tu you kena lawan. Apa yang you fikir ke, apa ke, make sure your outer and your inner ni bergerak selari, seiring. Faham tak? Keluar daripada kumpul keselesaan lah. Yes, jangan cepat selesa dengan sesuatu benda tu. Challenge yourself lah untuk buat something new, something yang you tak pernah buat ke apa, you challenge. Kalau you bukan bidang ni, you challenge lah, try untuk masuk. Untuk kalau terasa tak tu, keluar macam tu. At least you try, faham tak? At least you try, you buat dulu kalau you rasa tak best ke, apa ke, barulah you decide kat mana. Jangan you kata, tu contohlah macam ni, macam I dulu, kan, I dapat kan, tu bukan bidang saya tak nak buat. So tak boleh macam tu, you buat dulu, baru you decide macam mana. Yeah. Sebab kalau kita kan selalu kata macam I try first kan, tapi my boss punya word dia kata, jangan guna I try first, I do first and I will back to you. Macam tu dia macam ajak tu lah, dia kata, macam kalau kita ada start apa kan, kita janganlah macam apa, kita buat je dulu solution apa, baru kita back ke dia kalau kita dah sangkut sangat. Faham tak? Faham. Maksudnya kita kena utamakan tindakan, action. Faham tak? Faham. Ibaratkan macam hari tu lah laptop punya isu. My laptop tak boleh berfungsi dengan baik hari tu. Sebab, ya? Masa tu, I dah cuak tau. Bila cuak tu, maksudnya I dah block minat I. I fikir Fidaus je solution waktu tu. Sebab, ni laptop orang. Kalau rosak, matilah I nak kena ganti ke apa kan. So, macam, I fikir solution dekat Fidaus je. Sebab tu lah, I was check Isaac ke tanya, mana Fidaus? Sebab, I jenis orang yang, kalau I dah fikir solution tu, I akan pergi. Sampai I dapat untuk dapat solution apa yang I nak. Teruk sebenarnya benda tu. Okay, settle this part. Okay, this part. Apa yang faham daripada gambar ni? Minda terpenjara. Terperangkap. Yes, minda terpenjara. Kegagalan ataupun apa yang kita buat tak berjaya dan sebagainya, semuanya adalah berpunca daripada sini. Maksudnya kita lock minda kita. Kita jadikan, kita buat satu pagar kat dalam minda kita ni terhadap benda tu. Faham tak? Faham. So, kalau saya suka buat satu benda tu, saya tak nak fikir dulu. Even though I adalah jenis orang overthinking, tapi saya akan macam tak payah fikir macam tu. Just go je. Faham tak? Ya. Yeah. Tapi saya macam jenis, tapi benda ni saya masih face lagi lah. Saya tak boleh nak control sangat sebab saya cakap je saya nak share lah. The process. Macam kadang-kadang I pun terletak expectation dekat satu-satu benda tu yang jadikan I stress. I tak boleh kawal. Macam expectation tu for me ialah gate. I ada expectation tapi I tak meet expectation tu. Tu yang kadang-kadang buatkan I rasa stress sangat or block. So apa yang kita kena buat sekarang ni, apa benda-benda pun kita kena, jangan block minda kita. Kita kena buka minda ni untuk bagi benda tu masuk dengan mudah. Tuju? Macam macam mana, you guys pernah tak rasa macam minda korang ni macam tertutup untuk satu masa yang satu masa ketika dahulu, pernah tak? Pernah. Rasa enam. Contoh dia macam mana? Contoh masa form 4 terpaksa ambil bio, so macam aduh malas tu nak belajar bio, tak suka bio. Okay. So waktu tu buat apa cewa? Ke belajar juga? Jadi doktor kan? Bukan jadi doktor pasal ambil bio kan? Nama SM suruh ambil bio, aku kena ambil bio. Oh. Tapi dia lama-lama tu belajar, seronok kat bio ni nanya info. Yang best kat sebenarnya. Best lah, okay. Aku belajar pasal muscle, belajar pasal apa mah, organ jantung. Okay. Dulu saya tak suka account, I drop je account tu. Easy punya solution. Kalau Amal ni, saya rasa macam mana? Minda tu terkunci. Macam you tak boleh grow. Macam mana? Waktu master dulu kot, ni macam ada banyak. Dia macam tak boleh fikir. Kita one day kita ada macam-macam kerja. Kerja daripada lecturer, kerja daripada SB sendiri. Banyaklah banyak. So dia jadi macam, okay, stuck. Tak tahu apa nak buat. Itulah tu rasa macam tak boleh fikir apa benda nak buat next. So solution dia adalah stop sekejap, pergi bercuti sekejap,
vacation je 2-3 hari. So balik, oh, okay dah siap. Boleh lah, bantu lah rasa macam okay. Bagus-bagus. Macam Fidaus, macam mana you rasa minda you terkunci? Saya tak pernah rasa terkunci sebab saya punya otak dia berjalan all the time. Tapi sometimes saya pernah rasa stuck lah. Start satu tempat tu kan, especially I can recall this one experience masa dekat Liverpool, saya study banyak benda lah, non-academic stuff. Saya pergi spiritual, pergi physics, pergi angkasa, pergi sini, pergi sini. So at one point tu saya rasa saya macam, I don't want to be a human anymore. So saya macam, being human sucks. Ada limitation, ada stuck dengan physical, so saya macam, saya nak keluar. So masa tu, it took me a while. Maybe like almost 2 months kot. So saya macam tak buat apa-apa and then macam cuba fikir and then masa tu I try so many things lah. I try drugs, I try not drugs as what you think, eh. So it's different drug. So saya try hack myself so nak jadi stronger, faster, better human lah. So saya suka this one idea, a superhuman thing. So masa tu lah. So yeah, that's a point of my life lah. Macam sucks gila jadi human ni. Macam tu lah. Eh tak, marijuana haram je. Psychoactive drug. So yang benda tu dia stop neurochemical lah. So dia macam jadi berani, jadi tak takut, jadi tak nak tidur, jadi semua-semua lah. Okay, macam Fidaus kan, kalau you meeting dengan client, you fikir apa yang you boleh offer ataupun you fikir proses apa yang you faham tak masa tu nanti? First of all, saya fikir you are sucks. Lepas tu saya fikir macam, okay, you need help. You need offer banding decide lah macam proses nak buat. Oh, tak, of course lah. Of course saya at the first note saya observe. So I'm an observant. So saya accept input without judging so much lah. Without judging, without any discrimination, saya accept everything. Lepas tu tiba fikir macam bersusun and then baru bagi tahu. Kalau tak faham, keep asking until you got clarified everything that you need to understand lah. And then yeah, then tu. So don't jump to conclusion quickly. So yang tu pun ada lesson juga from my experience. Okay, settle this part, kita pergi. Okay, macam mana kita nak menang dengan diri kita sendiri? First for me ialah game plan. Apa tu game plan ni? Masa kita kalau main game, kita akan ada strategi, betul tak? Macam kita kena tahu siapa lawan kita, apa kekuatan dorang, apa weakness dorang. So dalam term kita lawan dengan diri kita sendiri, maksudnya kita kena tahu diri kita sendiri dan kita kena tahu juga pelawan kita. Maksudnya kita kena tahu lah daripada inner dan outer kita. Betul. Contoh macam you tahu weakness you ni kan. So you tahu outer you ni macam mana outer nak handle inner. Faham tak? Ya. Yeah. So macam I kalau I jumpa orang baru, inner I akan fikir macam mana dia boleh terima I ke apa ke. So my outer akan diam. Tapi kalau apa yang I buat, I tahu dah pemikiran ni akan fikir, I akan dia judge I ke tak ke apa ke kan. So apa yang I buat kat outer ni, I try untuk bercakap sikit-sikit macam tu. Then bila dah serasi tu, barulah I akan bercakap dengan dia secara macam friends to friends lah. Taklah macam awkward ke apa ke, sebab I dah tahu dah dia ni jenis macam ni. So itulah plan. I tahu my strategy dan sebagainya lah. So I tahu my weakness. I kena tahu my stronger channel. I nak fight dengan my weakness dan sebagainya. Yang kedua ni, mind teach or mind training. Okay, maksudnya kita kena ajar minda kita ni. Sebab minda kita ni kadang-kadang kan dia pergi tempat jahat dan ada tempat baik. Betul tak? Tempat jahat tu maksudnya kita pergi fikir negatif ke orang dan sebagainya. Maksudnya kalau kita dah tahu kita fikir negatif ke orang tu, kita kena ajar lah minda kita ni macam mana untuk berdepan dengan situasi tersebut. Tapi dalam kita ajar minda kita ni, kita jangan pula overfit. Maksudnya kalau overfit ni macam
you ajar minda you untuk kalau A tu and your punya reflection kena A. Tak boleh macam tu. Maksudnya nanti you akan stress juga. You akan expectation you dekat semua benda tu adalah sama. Dekat orang ni you akan agak sama, dekat orang ni pun benda yang sama sebab you dah ajar minda you. So, you mind training me more kepada you kena macam you nak kawal diri you ke, macam nak reflect dengan satu benda ke, you kena ajar lah minda you macam I. I akan ajar minda I, I cakap dengan dia sebab I suka bermonolog dalam hati I. Faham tak? So, bermonolog tu kadang-kadang bagi I feel comfortable, rasa selamat dan sebagainya sebab I dah relaxkan benda yang kat atas tu. So, inilah cara macam mana I nak lawan dengan diri I sebab for me memang susah lah untuk kita lawan tapi step by step kita in progress. For now pun I masih in progress lah untuk lawan dengan diri I dan make sure I akan menang sentiasa. I tak nak kalah. Okay, this one eh. Power of tiny things. Kalau konsep dia, kalau kita buat one day punya, kalau satu hari tu kita improve 1%, every day kita akan ada 100% tau. Maksudnya apa yang kita ada ni adalah 100% punya power. Yeah. Tapi kalau kita buat even 1% of improvement, dalam setahun kita boleh improve sebanyak 37.78%. Faham tak? Maksudnya, every time kita improve, kita tambah diri kita, even small thing, 1%, kita boleh improve sebanyak 37.78%. Tapi, kalau sehari kita worst diri kita, kita layan feeling kita, kita gagal dan sebagainya, dalam setahun, power kita akan ada 0.03% je. Nampak tak betapa besarnya kalau you buat 1% improvement, dengan 1% of kegagalan. Yeah. Nampak tak? So, benda tu sangat ni lah, besar efeknya walaupun 1%. Yeah. So, kesimpulannya saya nak cakap kat sini, kita kena lawan dengan diri kita dan pastinya kita sentiasa menang. Nak menang, kita kena tahu diri kita, kita kena tahu dulu strategi kita kena tahu apa yang kita suka, apa yang kita tak suka, apa kelemahan kita dan apa kekuatan kita. Dan apabila kita dah tahu benda tu, jangan terlalu fixkan benda tu untuk semua benda. Faham tak? Kita kena allow, kita kena buka dan buka minda kita untuk terima something new masuk kat dalam diri kita. Dan kita kena adapt lah dengan keadaan baru tu. Walaupun benda tu kita tak pernah hadap ke apa, kita tak ada experience ke apa, kita kena just allow dia untuk masuk dalam diri kita supaya kita boleh go through the process. That's all from me. Yay. Okay. Doctor je. I got question for you. I got question. Okay. Are you considering to be a motivational speaker? Tak. Sebab I belum cukup lagi untuk motivate person. Tak enough apa. Enough untuk I dah motivate diri I, dah ada result, boleh I cakap kat orang. You should. I can see the motivation lah. Taklah. Datuk Azizan Osman. Itu komen lah.